Okey. Dan alafi yang pertama ni, sebelum tu dah terlupa dah. Sebelum tu kami ingin memperkenalkan diri kami terlebih dahulu. Saya Oshi, saya Adila dan saya Sheila. Kami merupakan artis baru daripada Suria Record, grup wanita yang dinamakan Lit. Okey, dan hari ni kami datang daripada jauh nak menghiburkan anda semua. Dan tak nak buat masa lagi? Anda berhibur. Anda berhibur sambil beramal. Ya, betul. Kita teruskan dengan lagu kita sama kami. Okey. Katakan khas anda semua. Katakan kau rindu padaku, ya, and bila